sebenarnya dalam Gegar Petang sekarang ni makin orang kata Rio. Ya, Rio sebab? Sebabnya macam-macam ada sekarang ni. Selain daripada sembang-sembang petang, kita ada teka lagu. Gelaut yang dilautkan oleh Zura, yang memang suara dia memang dah sumbang sangat. Dan bila ke laut lagi, ke laut lah lagu tu. Kau yang aku cintai, kuat sikit. Dah lama ku simpan, ku pendam di hati ini. Nah, tak boleh beritahu. Nyampa. Lepas tu kita ada Meh lawan Awe. Yang Meh lawan Awe tu, anda yang kena bagi teka-teki dekat Meh dan juga Awe ni. Meh Awe. Kalau nak duduk, bagi dulu teka-teki. Okey, cuba teka. Apa benda binatang? Sekejap putih, sekejap hitam, sekejap putih, sekejap hitam. Ha, kejap putih, kejap hitam. Ha. Kuda belang. Yes, salah. Jawapan dia penguin. Yeay, Abel awak menang. Awe nanti dulu, Meh pula. Apa benda? Makanan apa? Makan-makan tak kenyang. Makan angin. Lepas tu, okey, jangan lupa dengar Syah dengan Zura setiap hari Ahad hingga Khamis bermula jam 3 hingga 7 malam. Kalau nak ke Facebook? Kalau nak ke Facebook, yang belum like tu kena like sekarang. Cari Facebook THR Gegar yang original. Yang tak original jangan layan. Lepas tu, rajin-rajinlah ke laman web THR Gegar, www.thr.fm/gegar. Sebab kat situ pun macam-macam info-info pasal Gegar Petang ada kat situ. Okay. Jangan lupa untuk dengarkan kami Gegar Petang di THR Gegar Pemata Pantai Timur lah. Kena. Alhamdulillah.